Teman-teman, ini Isel. Isel hari ini ikut syuting. Isel ikut syuting hari ini. Ih, apa itu? Kalau bikin misteran, tolong lagi. Apa itu, Sel? Tidak boleh ambil. Tidak boleh. Tidak boleh. Di. Sel bangun tidur. Tidur Sel. Persiapan. Berang-berang makan coklat. Berang cut. Habis bisu udah Mas Rega. Dadah. Nyuri di mana nih? Nyuri nih. Mana? Umnya kamu. Yang sini direkam. Hah? Nih. Surganya Millennial Movie. Mata kan nyuri berbal nih. Suruh Mas Bayu. Hah? Mas Bayu. Micit. Kamu kenapa, Yan? Habis jatuh. Aduh. Din Supian nung. Oh ya. Pintar nih. Din Supian nung orang. Siap. Nung ngepet dia benar kok dia mana. Mbak, Din Supian kan. Muadab de Roma belanun. Dari Roma. Ampun. Maget sih. Mole. Kambing. Mana lah jalan ini? Mana? Ini ya?